AA gitu sob. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. AA. Sob. AA. AA. AA nuju naon. Cok. AA gitu. Ingat. Alhamdulillah. Kocing. Bersin. Bersin neng. Bersin neme. Bersin neng. Bersin. Nya. Hup. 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 Meong, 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 tuh, eh meong, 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 eh meong, ayo meong neme, ayo meong neng, buka, ayo. Ayo, buka. Ayo. Ayo. Hup, hup, hup. Aduh, aduh, aduh. Aduh, opik diciwit, aduh. Aduh, aduh, aduh. Buka. Ah, buka. Apa buka? Bah, ih, sulalurnya, video mana? Tiga di Bekasi, nyak, dua di Bekasi, nyak, ayo nggak Bekasi neng, ayo, buka sok, satu, dua, tiga, tiga. Oh, cinta re. Aa gitu so. Aa gitu. Oh. Cinta re. Aa. Aa. Aa gitu so. Cinta re. Satu, dua, tiga. Aa. Aa gitu so. Ya. Satu, dua, tiga. Tuh, bapak, bapak. Tuh, iya, iya, iya. Tuh. Neng, neng. Bentar deh. A itu so satu A hindari satu dua tiga meong hindari tari tari satu dua tiga meow iya apa tuh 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 sah eh Ah, semam nih, nih, semam nih. Pak, gitu. Hah? Bapak. Bapak, yuk, ngeringit. Yuk, yuk, du, du, du. Yang di ais.
Oke, yuk. Waduh. Eh.